Today is birthday Adam and I got something special. Special ke? I don't know. Tapi ada satu pemberian ikhlas daripada aku untuk Adam. And benda ni adalah satu benda yang I rasa you need that one. You need that. Ah, betul. You perlukan sangat. Kenapa? Sebab I rasa you sangat-sangat berusaha untuk belajar benda tu. And you sangat-sangat fast learner gitu. Guys, kau nak tahu tak aku beli apa? Sabar, kau tunggu di akhir video nanti. Ya, hadiah dah sampai awal sebelum 31 hari bulan. So, I make this video untuk today punya hadiah lah gitu. Bukan aku seorang, dia orang pun ada. Let's go. Okay, tiga gaya Adam. Tiga kan? Ha. Faham, faham, faham. Dan faham. Tiga-tiga tu faham. Okey, enam. Enam. Faham. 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 Eh, Kak Nan. Lain. Lain. Bagi lampu sikit. Turun, turun. Oh, tak nampak? Sana sikit. Aduh. Dia dah tak apa gelap. Gelap lagi aku. Apa? Itu je? Itu je. Itu je kau kenal Adam? Selebihnya 11-11. Dua orang. Tiga cara kenal Adam. Filem mimpi. Kawan Kak Nan, geng Double J Studio. Yes, tiga sebab orang suka Adam. Okay, first, dia seorang yang ceria. Ceria, ceria selalu. Sama di second, macam orang semua tahu dia friendly. Okay. Yang ketiga. Dia ada adik. Kau diam! Adik dia cantik. Kau diam! Abang ibu aku. Tek! Kat yang tu. Dia senang berbual. Senang di... rapat lah. Baik boleh bicara lah. Tiga sebab benci Adam. Benci Adam? Mm-hmm. Dah ke belum? Dah. Okay. Dia handsome sangat. 11-11. Dia terlalu kemas, aku tak boleh lah. Tiga perkara buat orang suka Adam. Tiga perkara yang buat suka Adam. Muka Korea dia, kait lalat manis dia, lepas tu seorang yang kemas. You? Benda buruk pasal Adam eh. Dia ni jenis yang senang melata. So, bila kita terkejutkan dia, dia cakap lah benda yang bukan-bukan. Eh. Ha! Sorry. Kedua, dia ni seorang yang sangat-sangat senang untuk ditakutkan. Yeah. So, kita lebih kurang macam tadi lah, bila dia takut dia akan melata. Dan yang terakhir, dia ni perasaan opa. Dah gurau. Tapi ya, yalah perasaan opa. Your heart don't stand a chance. Okay. Welcome back to my YouTube channel. Tak apa, suara dah biasa tu pagi.
salah. F ke G tu, you perasan tak F dengan ke G tu jauh sikit. So dia punya tempoh adalah 4. Oh, tak sampai 4 tadi, seram. Bila tempoh 4, you kena main down, down, up, down lah. Faham tak? Tadi 2 je, 2 down, down. So bila tempoh dia 4, down, down, up, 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 down. You kena upgrade dah. Hari tu you dah belajar 2, hari ni you kena belajar 4. Tapi kalau nak down, down, up, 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 down, better ada dua gitar tau. Sebab you boleh tengok terus saya main. Saya ada kot satu gitar. Wow, saya beli baru. Saya tahu diorang akan marah saya. Tapi I would say happy birthday. Awal sikit. Serius lah? Ini boleh. Tipu kot. Sini tengok. Serius lah. Serius. Abang tak tahu bila kau nak datang lagi. Lepas tu pula, tapi sekarang ni macam ada banyak masa untuk belajar gitar. I tak suka buang masa. So I think better you ambil lah tu. Serius lah ni. Bagi tu gitar aku. Geram macam orang pegang kan. Serius lah ni. Serius lah. Oh. Happy birthday. Nangis lah cik. Serius lah ni. Serius lah. Serius lah. Serius lah. This piano. Tiba. Piano. Amo. Serius. Wow. Senang sikit. Tak senang sikit. Take it. Saya nampak you struggle untuk belajar gitar. You datang studio baru you boleh pegang gitar. So better you ada satu gitar kat rumah. Serius lah. Serius lah. Nangis lah cuni. Nangis lah. Serius lah. Ada hati anda. Yeah. Nah. Wow. Senang lah kita belajar. Aku ni. Itulah punca benda ni di set up. Gitu. Wow. Susah je. Susahnya. Lagi susah sebab tak ada gitar dulu nak belajar. Faham. Yeay. Sorry bagi awal. Tapi sebab dia awal ke? Seminggu lah. Teru. Nangis lah je ni. Apa balik tak nangis? That's funny. Okay guys, so kita nak belajar gitar. Maybe boleh tengok sikit-sikit.